Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Ismail Sabri patut hala pesanan henti politik kepada PM, PN kata Saifuddin. Timbalan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob perlu menasihati Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dan pemimpin parti-parti dalam Perikatan Nasional supaya henti berpolitik, kata Setiausaha Agung PKR Saifuddin Nasution Ismail. Saifuddin berkata, kerajaan PN berkuasa penuh untuk membuat dasar bagi menangani COVID-19 dan memulihkan ekonomi sejak darurat diisytiharkan pada Januari lalu. Pun begitu, katanya, beberapa tindakan yang diambil kerajaan tiada kaitan dengan langkah membendung COVID-19. TPM berpesan usah berpolitik, tumpu lawan COVID. Tetapi UMNO tarik sokongan terhadap Muhyiddin tak ada kena mengena lawan COVID. PM lantik Ismail jadi TPM tak ada kekaitan lawan COVID. Bahkan sekelumit pun tidak ada faedah kepada rakyat. Ini hanya langkah PM nak selamatkan diri, bukan selamatkan rakyat. Pesan saya kepada TPM, halakan pesan Anda kepada PM, rakan-rakan dalam PN dan seangkatan, kata Saifuddin yang juga ahli Parlimen Kulim Bandar Baharu dalam satu kenyataan. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi pada 8 Julai telah mengumumkan bahwa parti itu menarik sokongan terhadap Muhyiddin dan menuntutnya meletakkan jabatan serta-merta. UMNO pada masa ini mempunyai 38 ahli parlimen, tetapi sebilangan besar mereka tidak bersetuju penyingkiran Muhyiddin yang merupakan presiden bersatu. Beberapa jam sebelum sokongan UMNO itu ditarik balik, Muhyiddin menaikkan pangkat Ismail Sabri yang merupakan naib presiden UMNO daripada menteri kanan kepada timbalan Perdana Menteri. Saifuddin berkata, kerajaan PN mempunyai lebih setengah tahun untuk memerangi COVID-19 untuk memiliki kuasa yang luas apabila parlimen digantung. Parlimen ditutup, tiada lagi semak imbang. Dalam tempo ini, kerajaan boleh buat undang-undang tanpa perlu parlimen. Kerajaan boleh berbelanja tanpa perlu parlimen. Kabinet dan Majelis Keselamatan Negara boleh buat apa sahaja. Rakyat hanya terima, jelasnya. Begitupun katanya, kes positif harian COVID-19 dan kematian akibat wabak itu terus meningkat. Ekonomi terus melemah. Rakyat hilang kerja, hilang pendapatan. Anak-anak sekolah kelangkabut dengan PDPR. Kes bunuh diri meningkat, tambahnya. Semalam, Ismail menggesa semua pihak terutama ahli politik supaya berhenti berpolitik. Sebaliknya, memberi fokus kepada usaha membantu rakyat yang sedang mengalami kesusahan akibat wabak COVID-19. Sekarang ini, fokus kita mestilah membantu rakyat yang sedang dalam kesusahan dan dalam masa yang sama, strategi untuk menentang COVID-19 ini perlu juga disokong oleh semua, katanya. Sekian berita. Bye-bye.